Nasional 8 edisi 6 Februari, paparan-paparan utama untuk edisi malam ini. Pertingkat lima bidang strategik kesepakatan Malaysia-Indonesia. Polis buka kertas siasatan kes ugut Ismail Sabri ...dan adil terhadap pengguna, turunkan harga barang, amaran kepada peniaga. Untuk paparan penuh, bersama saya, Fatul Hidayat Ghazali dan Siti Murni Abdul Aziz dalam Nasional 8. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Malaysia dan Indonesia hari ini mencapai kata sepakat untuk meningkatkan hubungan serumpun dalam lima bidang strategik yang meliputi bidang berkaitan maritim, tenaga kerja, pendidikan, perdagangan dan pelaburan serta zon masa serakan ASEAN. Kesepakatan dicapai hasil lawatan tiga hari Presiden Joko Widodo ke negara ini bermula semalam. Pada sidang media bersama selepas mesyuarat dua hala, Perdana Menteri Datuk Sri Najib Tun Razak berkata, Malaysia menghargai langkah kerajaan Indonesia meneruskan tradisi mengukuhkan hubungan dua negara yang berasaskan kebersamaan budaya, sejarah, agama dan sentimen. Kami berdua mempunyai keazaman politik, ataupun political will uh, untuk uh, memajukan lagi uh, hubungan dua hala antara Malaysia dan Indonesia dalam bidang-bidang yang boleh kita majukan secara positif dan di samping itu apa-apa isu yang belum diselesaikan secara tuntas kami juga berazam untuk mewujudkan mekanisme tambahan untuk membolehkan kita mencari penyelesaian kepada isu-isu yang belum lagi diputuskan secara menyeluruh. isu-isu bilateral yang menjadi prioritas telah dibahas baik yang berkaitan dengan perlindungan WNI, perdagangan dan investasi kerjasama maritim serta hubungan antar masyarakat. Kedua-dua pemimpin juga bersetuju memperluas sekolah Indonesia yang kini terdapat di Sabah ke negeri Sarawak bagi memberi pendidikan kepada anak-anak pekerja Indonesia. Malaysia dan Indonesia juga sepakat inisiatif Zon Waktu Seragam ASEAN diberi pertimbangan sewajarnya oleh pertubuhan serantau itu. Malaysia dan Indonesia turut bersetuju untuk tidak mengambil sebarang tindakan tegas terhadap nelayan yang didapati memasuki kawasan perairan bertindih kedua-dua negara. Bagaimanapun nelayan kedua-dua negara yang memasuki perairan Sahid Indonesia dan Malaysia akan dianggap menceroboh dan bakal dikenakan tindakan. Dalam pada itu, Malaysia dan Indonesia juga bersetuju supaya duta khas dilantik bagi membincang dan mencari penyelesaian berhubung isu maritim. Sekiranya exploratory perbincangan ini menunjukkan tanda-tanda yang positif, maknanya asas ada untuk dijadikan sebagai formula penyelesaian yang boleh diterima oleh kedua-dua negara maka kita akan mulakan rundingan uh, selanjutnya secara lebih formal. Masalah ini adalah masalah yang sudah terlalu lama tidak bisa diselesaikan. Penyelesaian juga dicapai dalam urusan tenaga kerja Indonesia. Satu saluran sahaja akan digunakan bagi mengendalikan proses kemasukan pembantu rumah warga Republik itu. Sebab bila dilakukan sedemikian maka kepentingan pembantu rumah boleh terpelihara. Kita juga boleh pastikan mereka mendapat latihan yang mencukupi dan di samping itu mereka boleh diberi perlindungan bila mereka bekerja di Malaysia. Paling mustahak pelaksanaan lima bidang kerjasama antara Malaysia dan Indonesia akan dipercepat. Malaysia dan Indonesia turut sepakat dalam meneruskan perdagangan dua hala ke arah memperkukuh ekonomi bersama dan serantau. Kedua-dua negara turut menyasarkan pencapaian nilai dagangan 30 bilion ringgit tahun ini. Walaupun sasaran 30 bilion tahun 2015 ini tak mungkin dapat dicapai kerana uh, ikut pada anggaran kita bahawa pada tahun 2015, 2014 uh, ini uh, uh, total trade telah mencecah 18 bilion lebih sedikit 18.25 bilion dolar Amerika jadi tak mungkin dalam tahun ini dia dapat mencecah uh, 30 bilion namun uh, hasrat kami ialah untuk terus menggalakkan uh, perkembangan uh, dagangan dan juga uh, perkembangan dalam bidang Um, investment. Pelaburan Malaysia ke Indonesia berjumlah 3.97 bilion dolar Amerika atau 14.08 bilion ringgit dicatat dari tahun 2008 hingga September 2014. Manakala pelaburan Indonesia ke Malaysia pula berjumlah 1.89 bilion dolar Amerika atau 6.7 bilion ringgit bagi tempoh sama. Dalam menggalakkan pelaburan, Malaysia juga mengalu-alukan kemasukan pelabur dari Indonesia. Bagi pelabur dari Malaysia, pembangunan infrastruktur seperti pelabuhan, kereta api, lapangan terbang dan tenaga antara yang digalakkan Republik itu. Yang berkaitan dengan perdagangan dan investasi, kami menyampaikan bahwa kita terbuka untuk investor-investor dari Malaysia, terutama dalam pembangunan jalan tol, kereta api, pelabuhan kemudian bandara dan investasi di bidang power plant yang kita memberikan kesempatan seluas-luasnya kepada investor dari Malaysia. Kerjasama turut dimeterai Malaysia dan Indonesia dalam realisasi impian menghasilkan kereta ASEAN secara bersama pada masa depan. Ia dipatuhi menerusi Perjanjian Persefahaman, Pengilangan dan Pembangunan Kenderaan Nasional Indonesia yang ditandangani bersama Proton Holdings Berhad dan PT Adi Perkasa Citra Lestari. Mewakili Proton Holdings Berhad, Ketua Pegawai Eksekutifnya Dato' Abdul Haris Abdullah, manakala PT Adi Perkasa Citra Lestari, diwakili Ketua Pegawai Eksekutifnya Abdullah Mahmud Hedro Priono. Ia disaksikan Dato' Sri Najib, Presiden Joko Widodo, Pengerusi Proton Tun Dr. Mahathir Mohamad, Duta Besar Malaysia ke Indonesia Dato' Sri Zahrin Muhammad Hashim dan Duta Besar Indonesia ke Malaysia Herman Paitno. Matlamat perjanjian bagi memperluas peluang perniagaan serta bertukar-tukar idea dan pembangunan pembangunan terbaru dalam bidang automotif kedua-dua negara. Terdahulu Datuk Sri Najib menyatakan yang Indonesia menunjukkan minat menjadikan Proton sebagai model kereta ASEAN. Bapak Presiden ada beberapa pandangan dalam hal ini tapi menunjukkan minat yang begitu serius untuk merealisasikan projek ini. Melalui MOU yang ditandatangani juga, Malaysia yakin pasaran kereta Proton mampu dikembangkan di Indonesia. Dalam perkembangan lain, Malaysia turut menyampaikan takziah kepada kerajaan Indonesia susulan tragedi yang menimpa pesawat Air Asia QZ8501 yang terhempas di Laut Jawa hujung bulan lalu. Uh, saya juga menyampaikan ucapan takziah uh, kerajaan rakyat Malaysia di atas uh, tragedi yang menyayat hati uh, Air Asia yang telah berlaku baru-baru ini. Datuk Seri Najib turut melahirkan penghargaan Malaysia kepada Indonesia kerana memberi kerjasama kepada negara ini sebagai pengerusi ASEAN 2015. Salah satu inisiatif bersama yang diulangi kedua-dua negara sejak dulu lagi ialah mewujudkan Common Time Zone atau zon waktu seragam untuk semua ibu negara ASEAN. Pada prinsipnya. Presiden Joko Widodo dan isteri beliau Iriana juga diraikan dalam majlis jamuan tengah hari oleh Perdana Menteri di kediaman rasminya di Sri Perdana. Turut hadir timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Menteri Luar Datuk Sri Anifa Aman dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamsa. Antara delegasi Indonesia yang hadir adalah Menteri Luar Retno Lestari Priyansari Marsudi, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Sofian Jolly, Menteri Perdagangan Rashmal Gobel dan Menteri Tenaga Kerja M. Hanif Dakiri. Presiden Joko Widodo dan Datuk Sri Najib kemudiannya menunaikan solat Jumaat di Masjid Putra Putrajaya. Khutbah bertajuk Takdir Mengatasi Takbir dibacakan Imam Besar Masjid Putra Abdul Manaf Mat yang kemudiannya turut mengimamkan solat. Selesai solat Jumaat, kedua-dua pemimpin bersalam-salaman dengan para Jumaat. Media Malaysia dan Indonesia berperanan penting dalam mewujudkan persefahaman lebih mendalam antara rakyat kedua-dua negara menyentuh pelbagai isu. Situasi itu membolehkan penyelesaian kepada apa jua isu yang timbul segera dicapai. Menurut Profesor Dr. Syafiqi Anwar dari Fakulti Pengajian Antarabangsa Universiti Utara Malaysia UUM, banyak aspek perlu diberikan perhatian oleh media kedua-dua negara bagi mewujudkan persefahaman yang dapat memperkukuh hubungan Malaysia-Indonesia. Lepas dari segala kekurangannya, saya senang sekali bahawa hubungan di antara uh, ini media kedua negara baik akhbar-akhbar uh, atau TV uh, dari Malaysia ke Indonesia itu saya kira cukup baik sekali. Bahwa kemudian ada masalah sedikit dan kadang-kadang media Indonesia itu selalu katakanlah sensitif atau provokatif itu the nature daripada kebebasan pers yang yang luar biasa sekali. Uh, exchange visit di antara media atau akhbar Indonesia ke uh, ke Malaysia Malaysia ke ini sebagainya and it is very very good to develop mutual understanding and mutual cooperation. Itu positif sekali. Mengenai beberapa perkara yang diputuskan Datuk Seri Najib dan Presiden Joko Widodo untuk dilaksana, Profesor Dr Shafie berpendapat ia cerminan konsep sebenar hubungan rakyat dengan rakyat. Dia itu dia orangnya humble Presiden Joko Widodo. Dia, kenapa Malaysia bisa bersih, maju, sebagainya? Dan dia terus terang I will learn from Malaysia. Dia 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 dia, dia, dia sincere, jujur dalam hal ini. Oleh kerana dia sadar sekali bahwa Malaysia sebagai apa namanya katakan uh, negara tetangga tapi menurut saya bukannya tetangga tapi saudara betul persaudaraan itu beliau uh, uh, secara eksplis menyatakan bahawa Malaysia memang apa namanya punya uh, apa namanya tempat yang special uh, place uh, in his mind and and, and in, in his heart. Profesor Dr Shafie menyatakannya dalam temu bual eksklusif bersama RTM. Semua peniaga tanpa mengira bangsa perlu bersikap adil terhadap pengguna dengan menurunkan harga barang seiring pengurangan kos kesan penurunan harga minyak. Tegas Perdana Menteri Datuk Sri Najib Tun Razak, orang ramai juga boleh menggunakan kuasa sebagai pengguna dengan tidak membeli barangan daripada peniaga yang menjual pada harga tidak berpatutan. Melalui entry terbaru di blog Najibrazak.com, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kempenggunaan telah ditugaskan untuk melakukan pemantauan lebih kerap di seluruh negara. Semua peniaga tanpa mengira bangsa perlu bersikap adil terhadap pengguna dengan menurunkan harga barang seiring dengan pengurangan kos kesan daripada penurunan harga minyak. Untuk makluman semua, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna telah pun ditugaskan untuk melakukan pemantauan dengan lebih kerap di seluruh negara bagi memastikan peniaga dan pemborong tidak menaikkan harga barang dengan sesuka hati. Pada masa yang sama, kita juga boleh menggunakan kuasa sebagai pengguna dengan tidak memberi membeli barangan dari peniaga yang menjual dengan harga yang tidak berpatutan. Kesannya, peniaga seperti ini akan terpaksa menurunkan harga barang sejajar dengan kos. Datuk Sri Najib menegaskan bahawa isu penurunan harga barang tiada kaitan sama sekali dengan bangsa seseorang peniaga. Polis telah membuka kertas siasatan berhubung ugutan bunuh terhadap Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob yang diterima melalui Facebook miliknya. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar berkata, Datuk Sri Ismail juga akan memberikan kenyataan kepada pihak polis berhubung isu boikot. Kita siasat. Kita dah buka kertas siasatan dan kita akan mengesan orang-orang. Under section? Ha uh, ugutlah 506 507 508 509. Yeah ugutan bunuh itu dilakukan dan didalangi oleh mereka yang tidak berpuas hati dengan saranan menteri itu pada 2 Februari lalu Tan Sri Khalid menyatakannya di ibu negara. Terdahulu laporan polis dibuat beberapa NGO termasuk Persatuan Solidariti Malaysia Nasional Persona Kelantan ekoran ugutan bunuh terhadap Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di laman sosial. 100 ahli persona membuat laporan bersama ahli AMNO bahagian Kubang Krian di Balai Polis Kubang Krian. Polis siap siaga untuk berhadapan sebarang kemungkinan pada hari keputusan rayuan sabitan salah laku Datuk Sri Anwar atas tuduhan liwat di Mahkamah Persekutuan 10 Februari ini. Tapi saya percaya tidak ada apa-apa yang akan berlaku. Lah, ya. Uh, kerana saya rasa semua orang pun dah matang uh, akan menerima apa juga keputusan mahkamah nanti. Selepas penjenayah paling dikehendaki polis, Mat Hatim ditembak mati tahun lalu. Kini polis Kelantan menamakan pula Nua Ayam sebagai buruan utama mereka. Anwar Ayam atau nama sebenarnya Anwar Muhammad 37 tahun disyaki terlibat dengan beberapa siri rompakan termasuk dibacok semalam yang menyebabkan kematian pemilik kedai alat binaan. Menurut Ketua Polis Kelantan Datuk Mazlan Lazim, Nuar Ayam disyaki menjadi dalang dalam kes rompakan yang mengorbankan Mustafa Sidik, 52 tahun dan mencederakan anaknya Ainul Wahida Mustafa, 18 tahun. Suspek mempunyai empat kes lampau melibatkan rompakan iaitu dua di Kelantan dan dua lagi di Shah Alam Selangor. Dalam jenayah-jenayah sebelum ini, Nuar Ayam tidak pernah mencederakan mangsa berbeza dengan kejadian semalam yang mungkin didorong rasa marah ekoran isteri mangsa melawan dan menarik topeng mukanya. Kita dapati bahawa terdapat dua laras senjata api yang digunakan oleh yang Hamid. Itu satu mana ada tiga orang tapi dua orang memegang dua senjata api, ya, dua senjata api dan satu tidak pegang senjata api. Dan kemudian meminta wang dan isterinya pun terus apa nama bergelut dengan apa nama salah seorang penyelayang ini dan terus membuka topeng dan daripada penyelayang ini sebab mereka masuk dengan menggunakan topeng. Dalam kejadian lewat petang semalam, mangsa yang merupakan pemilik kedai hardware ultra unggu beris lalang bacok maut terkena dua das tembakan yang dilepaskan oleh tiga penjenayah. Dalam kejadian pada 5.45 petang itu, Mustafa terkena tembakan di perut dan peha manakala anak perempuannya cedera di lutut kaki kanan. Suspek dipercayai bersenjatakan dua pucuk pistol dan memakai penutup muka. Wang tunai RM1,000 turut dilarikan. Mangsa meninggal dunia pada pukul 7. 7.40 malam ketika dalam perjalanan ke Hospital Universiti Sains Malaysia, Kubang Krian, manakala anaknya Ainul Wahida dilaporkan stabil. Sesiapa yang mempunyai sebarang maklumat berhubung suspek boleh menghubungi balai polis berdekatan. Nuar Ayam mempunyai ketinggian 164 cm, berat 74 kg, berkulit sawo matang dan bertubuh gempal. Semasa kejadian rompakan lewat petang semalam itu, pekerja Mustafa iaitu Muhammad Azrin Muhammad Nasir turut berada di premis tersebut. Menurut Muhammad Azrin ketika kejadian dia sedang menutup kedai sebelum didatangi sebuah kereta berwarna hitam. Tiga suspek keluar dari kereta tersebut meluru ke dalam kedai, membawa pistol dan meluru ke kaunter untuk mendapatkan wang. Dia dan isteri Mustafa Nurhaizan Matzin, 45 tahun, kemudian digari bersama. Datelah satu kereta wanita hitam. Kereta privy. Privy itu lepas pada tu turun tiga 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 lelaki lah. Tiga lelaki uh, bersenjata dua pagar. Lepas tu sore tu bawa pistol Turun daripada kereta. Ah, uh, daripada kereta. Lepas pada tu dia turun. Dia kata dia minta duit. Dia minta duit. Lepas pada tu majikan saya pun suruh kata mu nak ambil ambil ambil. Masa tu buat keluar dari semua duit lah. Lepas tu last kali berlaku pentakaran tu dia minta anak anak kunci Herio, kereta Harry ya. Lepas itu berlaku masa, masa itu pergelutai. Lepas itu yang pegang senjata api itu, tu tarik picu dia, tu tembok. Kalau tak silap saya, dua, dua dah lah. Oleh meninggalkan empat orang anak. Kes di siasat Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Seorang bekas pengurus di Petronas dijatuhi hukuman penjara 10 tahun dan denda 2.012 juta ringgit oleh Mahkamah Session Kuala Lumpur terhadap empat pertuduhan menerima rasuah berhubung pembayaran terhadap pembelian dan pengubahsuaian rumahnya. Hakim Rosbihanin Hanin Arifin menerima membuat keputusan itu selepas mahkamah mendapati Idris M. Syuhud, 49 tahun, bersalah terhadap keempat-empat pertuduhan itu pada akhir kes pembelaan. Rosbihanin Hanin juga memerintahkan Idris dipenjara 44 bulan jika gagal membayar denda itu. Mahkamah turut mendapati Idris bersalah terhadap empat pertuduhan melibatkan diri dalam pengubahan wang haram berjumlah RM384,500 mengikut subsection 4 kurungan kurungan A Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001. Tertuduh didapati gagal dalam memberi apa-apa penjelasan yang dapat diterima mahkamah. Dengan itu, tertuduh didapati bersalah terhadap keempat-empat pertuduhan mengikut Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Bagaimanapun, mahkamah memerintahkan hukuman penjara berjalan secara serentak bagi kes rasuah iaitu tiga tahun bermula hari ini. Mahkamah juga menjatuhkan hukuman penjara setahun bagi setiap pertuduhan, melibatkan diri dalam pengubahan wang haram dan memerintahkan hukuman berjalan serentak. Mahkamah turut mengarahkan rumah tertuduh di Bandar Tun Hussein On Ceras dan akaun bank miliknya yang berjumlah RM98,000 disita. Seorang pelancong dari Taiwan ditemui mati lemas dalam tasik Pulau Dayang Bunting Langkawi Kedah pagi tadi. Mangsa berusia 20 tahun dikenali sebagai Chiu Yang Ling. Ketua Unit Perhubungan Awam Jabatan Bomber dan Penyelamat Kedah Nur Hafizah Muhammad Luqman berkata, pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian itu kira-kira pukul 10.28 pagi. Mayat Chiu ditemui oleh pasukan penyelam pada kedalaman 10 meter di dasar tasik kira-kira jam 12.04 minit tengah hari. Mayat mangsa kemudian dibawa ke jeti pelancongan Langkawi sebelum diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut. Syarikat yang telah berdaftar di bawah cukai barang dan perkhidmatan GST tidak akan dikenakan sebarang penalti jika mereka melakukan kesalahan yang tidak disengajakan. Tindakan ini bertujuan memberi peluang kepada lebih 300,000 syarikat berdaftar untuk menyesuaikan diri dengan sistem cukai tersebut dalam tempoh dua tahun pertama pelaksanaannya. Menurut Timbalan Menteri Kewangan Datuk Chua Tiong, Yong, antara kesilapan itu ialah perhitungan kurang tepat berikutan masalah perisian. Audit yang dijalankan pada tahun pertama GST dilaksanakan katanya adalah berbentuk audit nasihat dan bukan bertujuan untuk menghukum peniaga. Not everything can be audited within the first year. So we are looking at a time frame of one to two years. Uh, ultimately, what we hope for is to encourage businesses to able to comply, to understand and to ensure that the errors do not continue. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena perbincangan meja bulat pelaksanaan GST di Malaysia. Sementara itu, Datuk Chua berkata, caj perkhidmatan yang dibayar oleh pengguna selama ini bukan cukai yang dikutip oleh kerajaan, sebaliknya caj yang dikenakan para peniaga. Justru pengguna kemungkinan akan tetap dikenakan caj perkhidmatan tersebut apabila GST dikuatkuasakan 1 April ini. Dalam pada itu, Datuk Chua memaklumkan kerajaan akan mengkaji cadangan mewujudkan kod bar tambahan Z ke atas barangan daripada industri farmasutikal. Ia bagi memudahkan proses pelaksanaan GST memandangkan industri berkenaan mempunyai lebih 3,000 barangan yang berkadar sifar apabila cukai itu mula dilaksanakan. Pharmacies one, because pharmacies you have around 2,000, around 3,000 items that are zero rated. So if you really want to sort out one by one the product then it may be difficult. So to have a change in the sense that having a barcoding that's helpful. Dalam pada itu mengulas mengenai pemberian e-voucher berjumlah RM1000 kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS bagi pembelian perisian GST, beliau mengakui terdapat syarikat yang belum menerimanya lagi. Ini disebabkan peruntukan yang disediakan oleh kerajaan tahun lalu telah digunakan sepenuhnya. Sementara itu, tempoh pendaftaran GST akan tamat 28 Februari ini. Ini bererti amaran kerajaan sebelum ini juga akan berakhir. Dan justru syarikat yang masih ingkar mendaftar menjelang tarikh berkenaan akan dikenakan kompaun RM15,000 melalui pendaftaran paksaan. Uh, ya. Setakat hari ini menurut Timbalan Menteri Kewangan Dato Ahmad Maslan 50000 syarikat masih belum mendaftar di bawah GST yang meliputi keseluruhan 11 kategori syarikat termasuk yang berstatus persatuan kumpulan profesional dan badan berkanun dengan hasil jualan melebihi RM500000 setahun tegasnya bagi syarikat berkenaan tidak boleh mengelak dari mendaftar kerana data lengkap setiap syarikat mudah dikesan oleh Jabatan Kastam dan Lembaga Hasil Dalam negeri. 50,000 entiti yang belum daftar itu semuanya yang uh, melebihi threshold RM500,000 jualan ataupun sales setahun. Dan uh, kita nak maklumkan kalau ada kekeliruan, dia bukan profit, eh? bukan profit RM500,000 ke atas, sales RM500,000 ke atas. Sehingga 5 Februari, 311,658 syarikat telah mendaftar GST seluruh negara dengan sasaran pencapaian lebih 129%. Wilayah Persekutuan mencatat jumlah tertinggi kira-kira 62,574 pendaftar. Datuk Ahmad Maslan terdahulu menyerahkan sijil kepada pembekal perisian perakaunan GST di Putrajaya. Pengerusi Proton, Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, kajian terperinci keboleh laksanaan untuk membangun dan mengeluarkan kereta nasional Indonesia antara Proton Holdings Berhad dan PT Adi Perkasa Citra Lestari dijangka mengambil masa sehingga enam bulan. Ia ya, antaranya bagi mengenal pasti keperluan sektor automotif negara itu termasuk jenis kenderaan yang diperlukan. car meant for the Malaysian market and try to export the car and obviously the car that is suitable for the Malaysian market may not be suitable for other markets. So we have now studied the Indonesian market. What are the kinds of cars and they like they for example they like pickups, they like cars which can carry seven passengers because they travel with their family. So we have to look into this and to see whether there are Malaysian cars that can be modified or even if they are suitable, whether we can export initially. Beliau juga optimis dengan kepakaran Proton yang sedia ada untuk dikongsi bersama syarikat otomotif Indonesia. Bagaimanapun beliau percaya bagi merealisasi kenderaan nasional Indonesia sebagai perintis kepada cadangan kereta ASEAN, penglibatan dan persetujuan semua negara rantau ini diperlukan. Bagaimanapun, pasaran Indonesia amat cerah bagi Proton kerana pasaran mereka besar dan menjangkau sehingga 1.4 juta dan tidak mustahil sehingga 4 juta buah jika Proton melebarkan sayapnya dengan membina modelnya di Indonesia. Obviously, they are going to gain from the sale of the cars dari perkembangan ekonomi kita beralih ke perkembangan cuaca dan seperti biasa kita ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Afizal Hakim baik silakan Afizal Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan ramalan cuaca pada malam ini dengan melihat dahulu paparan carta angin. Pada ketika ini secara amnya angin masih lagi bertiup dari arah timur laut dengan kelajuan angin di tengah Laut Cina Selatan boleh mencapai melebihi 50 km sejam dan ketinggian ombak boleh melebihi 5.5 meter. Manakala di kawasan perairan Malaysia pula keadaan kelajuan angin boleh mencapai 40 hingga 50 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencapai 4.5 sehingga 5.5 meter. Sehubungan itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori ketiga bagi kawasan perairan Kondor, Rift North, Layang-Layang dan juga Palawan dan keadaan ini adalah merbahaya bagi sebarang aktiviti pantai dan perkapalan termasuk pekerja-pekerja di pelantar minyak. Manakala, amaran angin kencang dan laut bergelora kategori kedua pula masih lagi dikekalkan bagi kawasan perairan Samui, Tioman, Bunguran, Kuching Rift South dan juga Labuan dan ini juga termasuk di kawasan perairan Malaysia seperti di kawasan perairan Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor Timur kawasan perairan Negeri Sarawak begitu juga di kawasan perairan Pantai Barat Negeri Sabah dan keadaan ini adalah merbahaya bagi sebarang aktiviti pantai dan perkapalan seperti menangkap ikan dan juga perkhidmatan feri. Manakala amaran angin kencang dan laut bergelora kategori, per, kategori pertama pula masih lagi berkuat kuasa bagi kawasan perairan Sulu dan begitu juga di kawasan perairan Sandakan di Negeri Sabah dan keadaan ini juga adalah merbahaya bagi bot-bot kecil, sukan dan rekreasi laut Amaran-amaran ini dijangkakan akan berakhir pada hari Sabtu ini iaitu 7 Februari 2015. Seterusnya kita lihat pula ramalan cuaca tempatan bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk sepanjang hari esok dan selepas itu kita kembali semula ke Angkasa Puri. Jumlah rasmi mangsa nahas pesawat Trans Asia Airways yang terhempas ke dalam Sungai Taipei Rabu lalu meningkat kepada 35 orang menjadikan baki mangsa yang masih hilang seramai 8 orang. Empat mayat mangsa terbaru ditemui pagi tadi. Dalam satu sidang media mengenainya, Ketua Pengarah Pentadbiran Penerbangan Awam Taiwan Lin Ziming mengesahkan 31 aditi mangsa yang diselamatkan dari lokasi nahas sudah dikenal pasti. Jelasnya, Kementerian Pengangkutan dan Komunikasi juga telah menubuhkan pusat perkhidmatan setempat bagi membantu ahli keluarga dan waris dalam menangani sebarang isu berkaitan nahas berkenaan. Pengurus Besar Trans Asia Wu Huzeng pula memberitahu pagi tadi pihaknya sudah mengagihkan kira-kira kira-kira 1.2 juta dolar Taiwan atau kira-kira 38,170 dolar bagi urusan pengembubian mangsa nahas. Sementara itu di lokasi kemalangan, kira-kira 10 ahli keluarga mangsa nahas itu tiba untuk mengenal pasti barang-barang milik waris mereka dan dijangka lebih ramai lagi keluarga akan tiba khususnya waris penumpang dari China. Insiden berlaku apabila pesawat yang membawa 58 penumpang termasuk 5 kru hanya beberapa minit berlepas dari lapangan terbang Songshan di utara Taipei menuju ke Pulau Kinmen. Dan berikut rangkuman dunia untuk malam ini. Kita saksikan. Perdana Menteri Timor Leste Sanana Guzmau telah menghantar surat letakan jawatan kepada Presiden Republik itu Taur Matanrua Menurut seorang jurucakap kerajaan, Presiden belum memberi kata putus berhubung surat berkenaan. Gusmaw 68 tahun adalah bekas pemimpin gerila ketika perang menuntut kemerdekaan dari Indonesia. Beliau kemudiannya menjadi Presiden negaranya yang pertama sebaik sahaja pemerintahan Indonesia tamat pada 2002. Isu wang tebusan bukan soal utama. Sebaliknya, tujuan sebenar militan IS membunuh dua warga Jepun dan seorang warga Jordan semata-mata untuk mencetuskan suasana panik. Penganalisis politik Amir Sabaileh berkata, tindakan militan IS itu juga disifatkan satu usaha untuk menggugat perjuangan antarabangsa terhadap kumpulan pelampau berkenaan. Sekurang-kurangnya tiga terbunuh dan lima puluh yang lain cedera dalam serangan terbaru pemberontak di Damaskus Syria. Serangan tertumpu di kawasan kediaman golongan miskin menggunakan mota dan roket berlaku pada awal pagi. Bangunan Universiti Damsyik antara yang terkena bedilan dan kesemua pelajar di arah pulang serta merta. Dan akhir sekali di China, 17 maut dalam kebakaran di sebuah gudang barangan borong di wilayah Guangdong. Tidak kurang lima mangsa yang terperangkap berjaya diselamatkan setelah pasukan bomba yang menggunakan jentolak berjaya memecahkan dinding bangunan yang terbakar. China, ekonomi kedua terbesar dunia, mempunyai terlalu banyak kes kebakaran di tempat kerja. Banyak lagi perkembangan lain dalam Dunia Jam 10 malam ini. Sahabat kami Muhammad Rizal Sarbini nampaknya sudah bersedia untuk memberikan anda perkembangan sukan malam ini. Baik, silakan Rizal. Terima kasih Siti Murni dan Fatih Hidayat antara yang menarik dalam sukan nasional malam ini. Raja Nur Ashikin lawan Nur Azmi. Indonesia gagal pertahan kedudukan kedua. Nantikannya sehari. Assalamualaikum. Menjelang saingan Liga Super esok, pasukan Perak mengharapkan keempat-empat pemain importnya berupaya mempamerkan prestasi 100% sepanjang musim. Ia bagi memastikan Perak mampu mencatat kemenangan dalam perlawanan sulung menentang saing Dabi FC di Ipoh. Jurulatih Perak Datuk M Karatu memberikan amaran sekiranya pemain import gagal menyerlah pihaknya tidak teragak-agak untuk mengadakan perbincangan semula dengan PAFA sama ada mereka akan dikekalkan atau sebaliknya. So memang mereka got, got to be top. Bukan sama standar, standard, dengan local players. Easy. So kalau mereka sama standard local player kita tak payah bayar gaji lebih lebih baik main uh, apa cakap expose kita punya sendiri punya players easy tapi kita hendak pemain asing dengan kualiti yang lebih easy kalau mereka tak satisfy saya dalam satu bulan ini bulan dua dan bulan tiga, uh, saya memang uh, uh, bincang dengan persatuan tukar. Dato M. Karatu ditemui selepas sesi latihan di padang pernama Ipoh. Selepas beberapa siri perlawanan persahabatan beliau mengakui hanya berpuas hati dengan seorang pemain import yang benar-benar mempamerkan kemampuan dan keserasian. Beliau berharap kesemua pemain Impuan mampu menggunakan kelebihan yang dimiliki untuk membantu Perak mencatat kejayaan musim ini. Dalam masa yang sama beliau memuji kesungguhan yang ditunjukkan pemain tempatan terutamanya pemain muda The Boss Gaurus. Perak akan memulakan saingan Liga Super berdepan Simdawi pada 7 Februari di Stadium Perak Ipoh. Bola sepak Liga Premier PKNS FC membuka tirai Liga Premier dengan bergaya setelah mempaskan T-Team 2-0 di Stadium MBPJ Kelana Jaya. Penyaga gol PKNS G. Jivanaden muncul wira apabila menyelamatkan beberapa percubaan berbahaya lawan. Babak pertama perlawanan, pelawat lebih banyak mengasak ke kubu PKNS namun penjaga gol G. Jivanaden bertindak cemerlang apabila menangkis lebih tiga percubaan berbahaya pihak lawan. Paling cemerlang pada minit ke-23 apabila dia berjaya menangkis tiga percubaan berturut-turut T-team dengan menampan bola keluar dari kawasan berbahaya pada minit ke-34 sekali lagi Jivan Adan berjaya menafikan gol lawan sekaligus menambah kehampaan pelawat yang terdesak untuk mencari gol awal. Masuk babak kedua perkara sebaliknya berlaku apabila PKNS mengambil kesempatan dengan meledak dua gol untuk mendominasi permainan. Pada minit ke-55 pemain import Gonzalo Manuel Soto meledak gol pertama buat PKNS hasil sepakan sudut oleh Gabriel Miguel Guerra. Hanya berselang 3 minit, gol kedua hadir menerusi pemain gantian Muhammad Yusri Abbas yang menghasilkan jaringan dari tipu helah rakan pasukan. Pada minit ke-64, pelawat sekali lagi berpeluang mendapatkan gol tetapi percubaan luar kotak penalti Sadridin Abdul Laif terkena tiang. Keputusan kekal 2-0 hingga tamat perlawanan sekaligus memberikan tiga mata berharga buat PKNS. Well, I think second half lah. First half macam saya cakap tadi, first half sepatutnya tim patut nak kill kita punya game lah. Tapi uh... Uh, perubahannya perubahan dalam second half nampak uh, PKNS ni bangkit lah bangkit bangkit lah dengan cara cara lebih agresif lah itu yang uh, menghasilkan dua jaringan lah. itu beza dia dalam second half. Sementara itu di Stadium Merdeka, tuan rumah Kuala Lumpur atau The Hawks gugup di laman sendiri tewas 0-2 di tangan Sabah kendalian Justin Ganai. Kedua-dua pasukan saling berbalas serangan dan tampak seimbang pada 40 minit pertama perlawanan akhirnya Sabah Rhinos. Terlebih dahulu di depan sejurus sebelum tamat babak pertama, jaringan penalti El Haji Diof, minit ke-45 selepas Leopold Alfonso dijatuhkan. Masuki babak kedua, The Hawks cuba menggandakan asakan memburu gol penyamaan namun gagal. Sebaliknya Sabah Rhinos menambah jaringan kedua minit ke-55. Jaringan Syafwan Adli menewaskan Badrul Hanafi Ali di gawang The Hawks. Percaturan bekas penolong Jose Mourinho, Ricardo Manuel, memberi tekanan buat Sabah nyata masih gagal menembusi kubu Rhinos. Taman perlawanan Kuala Lumpur derita, Sabah ceria, bawa pulang tiga mata, menang perlawanan 0-2. Kalender bola sepak Malaysia kini bermula. pukul malam di TV1. Sukan terbaik hanya di RTM. Baiklah, well, beralih ke golf Maybank terbuka Malaysia. Hari kedua kejohanan menyaksikan juara musim lalu Lee Westwood mengekalkan aksi konsisten selaku pendahulu dengan mengumpul 133 pukulan 11 di bawah par keseluruhan. Turut cemerlang pemain Spanyol Alejandro Canizares yang turut mengumpul catatan sama untuk berkongsi kedudukan dengan Westwood. Denicia masih lagi pemain terbaik negara namun sekadar mencatat dua di atas par pada hari kedua. Beraksi dalam cuaca panas, ramai 156 orang pemain berentap di Klub Golf Kuala Lumpur, KLGCC Bukit Kiara untuk memburukat ke pusingan ketiga. Lee Westwood yang beraksi garang hari pertama terus cemerlang dengan catatan 67 pukulan, 5 di bawah par untuk 11 di bawah par keseluruhan. Number D dengan 4 daripadanya di 9 lubang terakhir memberikan Westwood peluang mempertahankan kejuaraan buat kali kedua berturut-turut. Namun kedudukan itu masih belum selesa kerana dia kini berkongsi dengan Alejandro Canizares Pemain Sepanyol itu membenam tujuh berdi sepanjang hari tanpa bugi untuk catatan 65 pukulan tujuh di bawah paha sekaligus naik selaku pendahulu bersama. Pemain Austria, Ben Wiesberger di tangga ketiga dengan lapan di bawah paha keseluruhan. Graham McDowell yang berkongsi kedudukan teratas semalam merudum di kedudukan ke-8 dengan lima di bawah paha keseluruhan. Pemain negara, Denny Chia yang menyinah semalam di tempat kedua jatuh ke kedudukan ke-15 keseluruhan bersama empat pemain lain. Denny sekadar bermain dua di atas par untuk catatan terkumpul tiga di bawah par keseluruhan. Hanya lima pemain negara melepasi kad ke pusingan ketiga daripada 19 yang menyertai Kejohanan pada kamis. Pemain yang layak termasuk Gavin Calgreen dan Nicholas Fung. menjelang mesyuarat agung tahunan AGM Konfederasi Hoki Malaysia KHM 13 Februari ini. Penyandang jawatan timbalan Presiden Puan Sri Raja Nora Ashikin Raja Abdullah tetap yakin mempertahankan kerusi nombor dua itu walaupun pencabarnya Datuk Nur Azmi Ahmad dilihat memiliki sedikit kelebihan. Walaupun perlembagaan asal menyebut kerusi presiden atau timbalan presiden perlu diisi oleh wanita namun melihat kepada situasi semasa pertandingan adalah terbuka ia berikutan berlaku pindaan perlembagaan ketika mesyuarat agung tahunan luar biasa yang diadakan di Johor Bahru pada Oktober 2014 bagaimanapun EGM tersebut diadakan tanpa kehadiran majoriti ahli gabungan terpanggil untuk mempertahankan hak dan perlembagaan. Penyandang jawatan Timbalan Presiden Puan Sri Raja Nora Ashikin Raja Abdullah berkata adalah sesuatu yang memalukan bagi keluarga hoki andai tiada wakil wanita dalam kepimpinan tertinggi kesatuan. Setiap orang ada haknya sendiri tetapi hak itu ada batasannya dan hak itu ada undang-undangnya. Jadi kita perlu membuatkan sesuatu mengikut undang-undang. Saya hanya bertanding bukan untuk diri saya. When I'm not here, in fact I've expressed many times I want this to be passed. I want to pass the baton to someone else. I want it whoever is going to take over my position later will carry on the torch for women's hockey. Pada AGM kali ini, Raja Nora Ashikin akan dicabar naib Presiden KSHM Datuk Nur Azmi Ahmad. Untuk rekod, Nur Azmi pernah menggalas tugas selaku timbalan Presiden ketika badan Induk Hoki Negara dikenali dengan nama Persekutuan Hoki Malaysia PHM. Bagaimanapun, penggabungan antara PHM serta Persatuan Hoki Wanita Malaysia kepada Konfederasi Hoki Malaysia KHM menyaksikan tugas Nur Azmi beralih kepada naib Presiden Kanan sementara Raja Puan Sri Nora Shiken selaku timbalan Presiden. Sementara itu, Pesuruhjaya Sukan yang baru, Datuk Zaitun Osman pantas memberikan respon berkenaan situasi yang dialami KSM. KSM diberikan kata dua, kekalkan semangat kekeluargaan, jangan sampai mengganggu kelancaran pembangunan hoki negara. Pesuruh Jaya Sukan telah membuat keputusan dan mendapati Extraordinary Meeting EGM yang telah dilaksanakan adalah secara tidak teratur terutama dari segi korum. Oleh yang demikian, MHC mempunyai dua pilihan iaitu yang pertama meneruskan annual general meeting AGM pada tarikh yang telah ditetapkan iaitu pada 13 hari bulan Februari 2015 dengan menggunakan perlembagaan lama dan atau tak tahu ya sorry atau mengadakan AGM untuk membincangkan pindaan perlembagaan dengan korum yang mencukupi kerana itulah yang kita dapati atas apabila kita menyiasatnya ya. Justru MHC diharapkan dapat meningkatkan takbir urusnya di samping memberikan komitmen sepenuhnya demi kecemerlangan sukan hoki negara. Keputusan itu adalah hasil pertemuan Datuk Zaitun dengan Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar. Kejohanan berbasikal trek Asia ACC 2015 ke-35 di Korat, Thailand. Ada segelintir peminat yang tidak yakin dengan kemampuan Azizul Hasni Awang untuk terus menaikkan martabat sukan negara di pentas dunia. Azizul membuktikan sebaliknya apabila berjaya merangkul pingat emas dalam acara kegemarannya iaitu Kering. Azizul Hasni Awang boleh dianggap antara produk berkualiti dari gelanggang trek di era moden ini. Beraksi di Velodrome Korat, Azizul tampak bertenaga di saingan akhir menidakkan tekanan dua jago Jepun Kazunari Watanabe dan Yuta Wakimoto. Taktika menarik dan mengelirukan membolehkan Azizul meninggalkan lawannya 50 meter di hadapan untuk melintasi garisan penamat selaku juara. Tempat kedua Kazunari Watanabe dan ketiga wakil Thailand Warawut Kapunya. Kemenangan dianggap menebus kekecewaan Azizul selepas pingat perak yang dimenangi di Sukan Asia Incheon dibatalkan. Seorang lagi jago trek negara Josiah Eng gagal ke saingan akhir sekadar menduduki tempat ke-8 pada pusingan kedua Reaper Charge. Sementara itu, Ratu Trek Negara Fatihah Mustafa turut melakar kemenangan dengan meraih pingat perak acara 500 meter ujian masa. Ini merupakan kali pertama Fatihah cemulang dalam acara ini. Perkembangan Letu di Langkawi 2015. Pasukan Pro Continental United Healthcare UHC mengesahkan penyertaan bagi tahun kelima berturut-turut. Pelumba tempat ketiga keseluruhan 2014 Isaac Bolivar kembali diperkuatkan dengan pelumba yang beraksi di Tour de France, Yannis Brekovic antara penyeri pelumbaan kali ini. Pengarah pasukan United Healthcare Hendrik Redden menjelaskan pasukan akan lebih mantap berbanding tahun 2014 Beliau menjelaskan strategi tahun 2014 adalah dah lebih fokus kepada taktikal pecutan. Namun dengan kehadiran bekas juara dunia bawah 23 tahun ujian masa 2004, Yanis Brakovic, pasukan mampu memperbagaikan taktikal. Pasukan yang berpengkalan di Amerika Syarikat, United Healthcare ini menaruh harapan kepada pelumur-pelumur berpengalaman antaranya Yanis Brakovic, Jonathan Clark, Isaac Bolivar, Kyle Regan, Ken Hansen dan Carlos Alzate. Pada edisi 2014, UHC mempamerkan prestasi memberangsangkan apabila Isaac Bolivar menamatkan saingan menduduki tangga ketiga keseluruhan, manakala Bradley White mengukir kemenangan peringkat kelima di Rembau. Letu di Langkawi 2015 akan berlangsung dari 8 hingga 15 Mac, melibatkan laluan keseluruhan sejauh lebih 1000 km meliputi 8 peringkat mencabar. Dibasan demi dibasan Jago-jago takraw terkebut ke dunia Instaf Super Series 2015 Di TV1 Sukan terbaik hanya di RTM Baiklah sekian tugas saya untuk malam ini Kembali bersama dengan Fatih Hidayat dan Siti Murni Abdul Aziz Assalamualaikum Ya, Rizal Sarbini, terima kasih dengan perkembangan sukan untuk malam ini. Perkhidmatan tren elektrik ETS yang menghubungkan Ipoh, Perak dan Padang Besar Perlis akan mula beroperasi Julai depan. Ya, antara langkah kerajaan negeri dalam mempertingkat sistem pengangkutan awam bagi memudahkan penduduk terutama di Ipoh. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Kerajaan Tempatan Hal Ehwal Pengguna Alam Sekitar Pengangkutan dan Hal Ehwal Bukan Islam Negeri Datuk Dr Mahang Soon berkata harga serta masa perjalanan untuk destinasi dari Ipoh ke Padang Besar itu akan diumumkan kelak. Jarak perjalanan adalah sejauh 329 km. Tambah Datuk Dr. Mah, perkhidmatan komuter sama ada dari Kamunting ke Pulau Pinang atau Butterworth atau Ipoh ke Kampar turut akan dicadangkan untuk dilaksanakan. Perkhidmatan ETS pertama negara yang menghubungkan Kuala Lumpur dan Ipoh mula beroperasi 12 Ogos 2010. Dari status bandaraya bersejarah, Siapapun tidak pernah menyangka Melaka mampu membangunkan industri pelancongan kesihatannya sehingga berjaya seperti hari ini. Dan produk pelancongan yang pelbagai dan setanding kualiti antarabangsa menjadikan negeri kecil itu pilihan pelancong asing saban tahun dan ikuti laporan disediakan wartawan Zainun Sulaiman mengenai kejayaan industri pelancongan kesihatan Melaka. Sejak diperkenalkan beberapa tahun lalu kemasukan pelancong asing bagi mendapatkan rawatan kesihatan terus meningkat terutama dari Indonesia. Tahun lalu saja daripada lebih 15 juta ketibaan pelancong, lebih 500 ribu daripadanya mendapatkan pelbagai rawatan kesihatan, 98,302 daripadanya pesakit luar. Bagi pesakit perkhidmatan profesional dan kualiti rawatan yang ditawarkan pelbagai pusat perubatan di negeri ini menyebabkan mereka memilih Melaka sebagai pilihan berbanding negara jiran. Kami kalau sakit-sakit tulang cari dokter sini lah. Kami kalau anak, suami, saya kalau sakit tulang cari dokter sini. Dokter sini bagus. Kalau di sini tempat labu itu memang semua orangnya obat di sini semuanya sehat. Bagus. Bagus itu dokter. Memang pada dasarnya kita mencari alternatif kan ya, untuk pembuatan. kita dah cuba juga di tahap awal kemarin di Indonesia sekarang kita mau cuba juga di Melaka begitu kan kerana kita dengar ada fasilitas lebih lah kan penanganan yang lebih baik begitu dan sebagainya tentu namanya perubatan ya di mana pun tempat kalau lebih bagus orang akan mencari kan begitu di samping kos rawatan yang lebih murah lokasi Melaka yang berhampiran dengan Indonesia juga menjadi pilihan pesakit dari negara itu mendapatkan rawatan di bandaraya bersejarah ini. Lokasi negeri Melaka ni uh, sangat strategik. Kita kalau um, dari segi sejarah pun negara negara kita sejarah bermula daripada Melaka dan tempat ini memang strategik. Ramai pelancong-pelancong dari Indonesia um, memang suka datang ke Melaka. Uh, satu sebab jaraknya sangat dekat dan uh, kosnya tak tak tinggi. Kalau berbanding dengan, kalau ramai pelancong Indonesia kadang-kadang dia -kadang, nak pergi KL dengan Melaka ramai datang ke Melaka. Our strategy is that um, number one is our service, um, comfortable service, um, quality service, um, and what we want is the patient will leave this place um, feeling satisfied, feeling comfortable, And feel that they have received the care that they should receive as a patient, as a health tourist. Setakat ini terdapat empat buah hospital swasta yang menyediakan rawatan tercanggih. Sebuah lagi hospital terbaru dengan lokasinya di pesisiran pantai ia sekaligus menambah pelaburan langsung tempatan berjumlah 200 juta ringgit. Industri pelancongan kesihatan turut membuka peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan dalam pelbagai kategori termasuk doktor pakar dan pekerja am. Kehadiran hospital ini Medical Center ini adalah merupakan uh, sesuatu yang benar-benar menepati uh, kehendak dan keperluan masa kini. Apabila Melaka menerima lebih daripada 15 juta pelancong dan lebih daripada 100 ribu pelancong yang mengharapkan perkhidmatan dan produk perubatan. Uh, Health medical service and products daripada pusat-pusat perubatan di Melaka. Optimis dengan perkembangan industri berkenaan ketika ini, Melaka dijangka mampu mencapai sasaran peningkatan pelancong kesihatannya tahun ini daripada sasaran ketibaan lebih 16 juta pelancong secara keseluruhan. Laporan Zainul Sulaiman untuk Berita RTM. Pusat Anak Permata Negara Putrajaya satu institusi yang boleh dicontohi. Maklum balas positif itu pula diberikan isteri Presiden Indonesia Ibu Iriana Joko Widodo yang amat berminat dengan inisiatif pusat itu. Menurut setiausaha bahagian Permata Jabatan Perdana Menteri Datuk Saidatu Ahmad, Permata sentiasa terbuka untuk bekerjasama dengan pihak yang ingin melaksana program tersebut. Ketibaan Ibu Iriana disambut isteri Perdana Menteri Datin Sri Rosmah Mansor yang juga penaung Permata dan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rohani Abdul Karim. Selain di berita klimat, Ibu Iriana turut melawat persekitaran pusat itu serta menyaksikan persembahan tarian oleh sebahagian kanak-kanak. Pusat Anak Permata Negara terdapat 60 kanak-kanak berumur dalam lingkungan 1 hingga 4 tahun dengan 8 tenaga pengajar. Terdapat 700 pusat jagaan yang menggunakan program Anak Permata Negara di seluruh negara melibatkan kira-kira 20,000 kanak-kanak. Nasional 8 malam ini diakhiri dengan dua rangkap pantun. Jalan-jalan yeah. keliling Asia mengenal banyak ragam budaya. Bukan anak Malaysia Indonesia jika budaya tidak dijaga. Betul tu Fatil dan burung nuri di tepi rawa sambil menyanyi juga berdansa. Malaysia Indonesia dua bersaudara. Bila jumpa pasti mesra detik-detik pertemuan dua pemimpin negara bersaudara, Datuk Seri Najib Tun Razak dan Presiden Joko Widodo mengakhiri pertemuan kita malam ini diiringi dengan lagu Nostalgia Jumpa Mesra yang pernah dirakamkan oleh seniman legenda SFND dan oleh Raham Datuk Ahmad Jaiz. Sama-sama kita saksikan. Kami akhiri malam ini dengan Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia.